Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sadaqallahul azim. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Apa khabar hadirin, hadirat, muslimin, muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian? Syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan kalimah alhamdulillah yang kita ucapkan ini, Allah tambahkan lagi keberkatannya dalam umur dan setiap kehidupan kita, dan mudah-mudahan Allah tambah lagi rahmat dan kasih sayangnya ke atas diri kita sehingga dipanjangkan umur kita dalam ketaatan dan kesalihan. Amin, insya-Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah berfirman dalam surah Al-Mulk yang biasa kita baca setiap malam sebelum kita tidur. Pada ayat kedua ini ada satu rahsia yang Allah nak sebut. Ada beberapa rahsia yang Allah nak beritahu. Sesungguhnya kejayaan manusia apabila mereka sedar akan rahsia ini. Sebab itulah di dalam ayat kedua dalam surah Al-Mulk ini Allah sebut kematian dahulu barulah kehidupan. Kalau difikir dengan logik akal, kenapa sebut mati dulu baru hidup? Sedangkan logik manusia hidup dulu baru mati, betul? Tetapi tidak pada logik Allah Subhanahu wa taala. Allah nak beritahu bahawa pintu gerbang kehidupan yang hakikat dan sebenarnya itulah kematian. Kerana apa? Hidup di dunia ini hanyalah satu perjalanan yang tempohnya sementara, yang tidak ada apa melainkan ibarat sebelah daripada sayap nyamuk sahaja. Allah tidak bernilai di sisi Allah. Sebagaimana Allah sebut dalam Al-Quran, wa mal hayatad dunya illa mata'ul ghurur. Hidup di dunia ini hanyalah sementara dan ini adalah perhiasan dan permainan semata-mata. Allah. Tapi bagi orang beriman, apabila mereka sedar bahawa pintu gerbang untuk mereka kembali kepada Allah tidak ada lain melainkan dengan jalan kematian. Dan orang beriman, mati menyebabkan mereka bertambah motivasi. Mati menyebabkan mereka bertambah jadi orang yang lebih muhsin. Mati menyebabkan mereka menjadi orang yang lebih teratur kehidupan, lebih teratur matlamat dan kehidupan di dunia dan di akhirat. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Allah Ta'ala masih sudi pilih saya dan kita semua untuk duduk dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan wajah-wajah ini jugalah nanti dengan rahmat Allah akan bersama dalam taman-taman syurga yang sebenar. Amin. Nabi kata, bila kalian nampak majlis ilmu, jangan tinggalkan. Bila kalian nampak majlis ilmu, jangan biarkan. Tapi bila kalian nampak majlis ilmu, farta'u, singgahlah. Ambillah, walaupun dapat seketika, dapat ambil manfaat. Sebab apa? Tidak ada orang yang boleh faham tentang urusan agama ini melainkan dengan jalan ilmu. Tidak ada orang yang boleh memahami hakikat Islam melainkan dengan jalan ilmu. Sebab itu Allah memiliki satu nama yang dipanggil sebagai Al-Alim. Allah Maha memiliki ilmu. Allah Ta'ala yang memberikan kefahaman ilmu. Allah Ta'ala jualah yang memilih untuk siapa yang akan dapat ilmu. Wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Tidaklah mereka memahami dan mengetahui melainkan bagi orang-orang yang memiliki ilmu. Jadi syukur pada Allah. Mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari ini, niat kita semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau benar ilmu yang kita tuntut ini dengan hati yang ikhlas, insya-Allah akan bertambah rasa takut diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala.
Sepatutnya ini yang sepatutnya disebutkan di sekolah-sekolah, di sekolah-sekolah menengah, di universiti-universiti, kena ajarkan pada setiap anak-anak didik kita, pada setiap masyarakat kita di peringkat pelajar sekalipun, kena beritahu apapun bidang yang mereka ceburi, apapun bidang yang mereka masuk, yang mereka pelajari, ingat matlamat ilmu adalah untuk membuatkan bertambah rasa gerun dan takut dengan Allah. Yazidu ma'rifatika bi khawfika bi uyubin nafsik. Semakin nampak berasa takut pada Allah, semakin nampak kekurangan pada diri sendiri. Itu matlamat ilmu. Sebab tujuan ilmu, kenapa? Untuk kita tahu apa yang Allah mahu daripada diri kita. Itu ilmu. Bila kita mula tahu dengan ilmu, insya-Allah teratur kehidupan kita, segala muasyarat, muamalat kita, insya-Allah Allah akan pelihara. Sebab apa? Hanya orang yang berilmu yang Allah sebut sebagai ulama. Dan ulama itu bukanlah pada banyak hafal Qurannya, hafal hadisnya, tidak. Tapi siapa itu ulama? Orang yang paling takut dengan Allah Subhanahu Taala. Jadi kita duduk dalam kuliah ini sebenarnya nak suburkan rasa takut itu, suburkan rasa gerun itu, supaya apa? Kita tak lupa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Selawat dan salam kita ucapkan junjungan mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat yang kita ucapkan ini, ia wajib bagi setiap orang beriman. Hukum selawat adalah wajib. Sebab Allah sebut dalam Quran yang kita selalu dengar dalam khutbah Jumaat, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman. Bila ayat ya ayyuhalladzina amanu, perintah itu boleh jadi wajib. Wahai orang beriman, sallu alaihi wasallimu taslima. Selawat ke atas junjungan mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sebaik-baik dan sebenar-benar, seikhlas dan sebanyak-banyaknya selawat. Sebab itu Nabi kata, barang siapa yang dengar nama aku lalu dia tidak berselawat, diharamkan syurga baginya. Allah Akbar. Diharamkan syurga baginya. Na'udzubillahi min syalik. Sebab itu minta Allah sekalian, insya-Allah dalam kitab Tanbihul Ghafilin, Al-Imam Al-Faqih, Al-Imam Abu Lays Samarqandi rahimahullah ta'ala, ini banyak hadis-hadis Nabi yang kita akan kupas untuk kita faham perjalanan tasawuf kita, untuk perjalanan hati kita. Sebab apa? Nanti di pengakhiran ibu ayah sekalian, yang Allah akan lihat adalah hati kita. Allah tak lihat berapa banyak harta kita, Allah tak lihat berapa banyak pangkat darjat kita, Allah tak lihat berapa banyak gelaran kita, Allah tak lihat berapa banyak pun harta emas belian yang kita miliki. Tapi yang Allah akan tengok pada di penghujung kematian kita, Allah tengok hati kita. Sebab itu orang-orang yang baik, insya-Allah akan datang malaikat dalam keadaan wajah yang berseri-seri. Lalu malaikat akan menyeru dan menyebut, ya ayyuhan nafsut tayyibah, wahai jiwa yang baik, ukhruji, keluarlah pelan-pelan, keluarlah pelan-pelan, ukhruji ila maghfiratin minallahi wa ridwan. Keluarlah daripada jasad yang sementara ini, wahai jiwa yang tenang, wahai jiwa yang bersih, menuju keampunan dan keridhaan Tuhanmu, yakni Allah Subhanahu wa taala. Kita belajar ilmu tazkiyatun nafs tanpa kita memisahkan antara syariat dan tariqah. Syariat terus membimbing kita. Syariat mengatur dan membetulkan apa yang ada pada zahir kita. Dengan syariat kita tahu apa itu tentang kebersihan. Dengan syariat kita tahu apa itu halalan tayyiban. Dengan syariat kita tahu bagaimana untuk melaksanakan ibadah-ibadah yang disyariatkan. Itu syariat. Tapi dengan syariat saja tidak cukup, melainkan kita kena belajar at-tariqan minal qalbi, perjalanan hati kita, perjalanan jiwa kita. Yang nak balik bukan jasad kita, yang nak balik menuju Allah bukan zahir kita, bukan batang tubuh kita. Yang nak balik bertemu Allah, roh kita, jiwa kita, nafsu kita yang akan menghadap Allah SWT. Sebab itu kita perlukan makanan nafsu, kita perlukan makanan roh dan jiwa, supaya kita balik dalam keadaan kita benar-benar bersedia menghadap Allah Subhanahu wa taala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali berani untuk mati, jangan sesekali minta untuk mati, melainkan dah get ready untuk bertemu Allah. Subhanallah. Allah sebut, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillah. Apa maksud ready temu Allah? Wa'tasimu bihablillah jami'a. Pegang janji Allah, jangan tipu Allah. Sebab itu bila seorang sahabat datang, ya Rasulullah, fima an-najatu ghada, apakah kejayaan kami depan Allah nanti? Apakah kunci kami berjaya depan Allah? Apa Nabi kata? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, an la nukhadi Allah, jangan tipu
Allah. Allah Akbar. Wa kaifa nukhadi Allah? Siapa itu tipu Allah? Ini orang-orang yang dalam hatinya tidak ada pembersihan jiwa. Orang-orang yang dalam hatinya masih ada hasad dan dengki dengan manusia. Orang yang dalam hatinya masih bersarang syak wasangka dengan Allah dan sesama manusia. Allah. Kita nak belajar tazkiyatun nafs supaya tidak ada lagi makhluk. Tidak ada lagi makhluk dalam diri kita, sebagaimana kata-kata para ulama tasawuf, ghaib nazara khalqin ilaik. Hilang pandangan pada makhluk, binazarillahi ilaik. Tapi datang pandangan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ia bukan mudah. Ia satu perjalanan dan proses. Sebab itu sebagaimana saya sebut ibu ayah sekalian, Allah tidak melihat keputusan hidup kita. Kerana Allah dah sedia maklum keputusan hidup kita. Allah dah tahu dah kita mati nanti husnul atau su'ul, na'udzubillah min zalik. Allah dah tahu dah. Alam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Semua Allah tahu dah. Apa yang kita akan fikir sedetik kejap lagi pun Allah dah tahu dah. Allahu Akbar. Apa yang kita akan cakap lepas ini pun Allah dah tahu dah. Apa yang kita terdetik dalam hati, dalam fikiran, Allah dah tahu dah. Semua dalam pengetahuan Allah. Sebab Allah Al-Malik, Allah Al-Khaliq, Allah Al-Mudabbir. Allah yang urus dan memiliki semuanya. Tapi Allah tak tengok keputusan. Yang Allah nak tengok proses. Sebab itu Imam Ghazali sebut dalam kitab Minhajul Abidin, inna tariqal mujahadah. Perjalanan mujahadah itu apa? Inna tariqal min qalbin khasyatillah. Perjalanan hati untuk takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Proses takut itu bukan dibuat-buat, tapi ia datang disebabkan keimanan yang ikhlas. Tapi proses keimanan yang ikhlas tu dia tak boleh tiba-tiba, tapi ia melalui perjalanan. Dan salah satu perjalanannya duduk dalam majlis ilmu dengan hati yang ikhlas. Bukan untuk membanding, ustaz ni bagus, ustaz ni tak bagus. Tak, jangan ada. Selagi kita masih ada membanding kehidupan manusia, sebenarnya kita terhijab antara kita dengan Allah. Jangan ada. Sebab itu para ulama tasawuf sebut apa? Ghaib nazara khalqin ilaik. Hilangkan pandangan manusia dalam hati kita. Kita lihat semua orang sama. Yang membezakan takwa dan iman kepada Allah. Tapi lihat hari ini, bila kita tengok orang tu ada gelaran Datuk, YB, sekian-sekian gelaran depan belakangnya, Masya Allah, kita salam dia atas bawah kiri kanan kalau boleh nak salam. Cara kita tunduk kalau boleh nak sampai ke rukuk kalau boleh. Betul Ustaz? Tapi bila kita tengok pakcik tu, pakcik cleaner, pakcik tu tukang sapu sampah, jeling pun tidak. Allah. Bukan begitu tuan-tuan. Semua manusia kita lah yang sama. Kerana pandangan kita binazarillahi ilaik. Hanya pandangan Allah. Inilah proses. Apabila sahabat Nabi SAW bertanya, ya Rasulullah, alimni al-ghaibil ilmi. Ingat lagi saya sebut yang lepas, wahai Rasulullah, ajarkan aku ilmu ghaib. Ingat lagi? Dah lupa Ustaz. Masya Allah. Lupa saja. Tak apa. Lupa ni normal. Sebab apa? Imam Syafi'i rahimallahu ta'ala ada satu orang anak murid. Imam Syafi'i rahimallahu ta'ala ada satu orang anak murid yang namanya Al-Imam Ar-Rabi' bin Sulaiman rahimallahu ta'ala. Kalau siapa jadi anak murid Imam Syafi'i, mesti lahirnya jadi mirip Imam Syafi'i, betul? Contohnya Imam Al-Muzani rahimallahu ta'ala, ni ulama besar ni. Tapi dalam ramai-ramai anak murid Imam Syafi'i, Imam Syafi'i pening sikit dengan seorang yang bernama Ar-Rabi' bin Sulaiman ni. Kenapa Imam Syafi'i pening dengan dia? Sebab setiap kali Imam Syafi'i ajar dia asyik lupa je. Allah. Kalau macam ni asyik ramai lupa, ramai Ar-Rabi' bin Sulaiman ni. Jadi saya kena jadi Imam Syafi'i lah. Bukan kena jadi, belajar untuk jadi. Imam Ar-Rabi' bin Sulaiman ni sebelum dia jadi imam, dia belajar berguru dengan Imam Syafi'i. Siapa Imam Ar-Rabi'? Subhanallah. Kalau orang belajar fikih Syafi'i tak kenal Ar-Rabi' bin Sulaiman, dia tak sempurna belajar fikih Syafi'i. Dia kena kenal siapa itu Ar-Rabi' bin Sulaiman. Dalam kelas, Ar-Rabi' bin Sulaiman ni seorang anak muda belajar, tekun dia belajar. Tapi yang peliknya, setiap kali habis kelas, Imam Syafi'i tanya, wahai Ar-Rabi' bin Sulaiman, faham? Laisa fahim, tak faham. Tanya datang besok kelas, malam ingat? Tak ingat. Tahu jawapan?
La adri, tak tahu. Imam Syafi'i pening. Tanya, wahai Ar-Rabi', kau ni faham tak? Faham belajar ni? Ada tak anak-anak kita gitu? Ada. Ada tak kita begitu? Ada. Biasa, ini normal kehidupan kita, Tuan Haji, perjalanan ilmu. Kita pun bukannya sempurna. Pasti ada kelemahan dan kelebihan. Bila Imam Ar-Rabi' mengadu pada Imam Syafi'i, wahai Imam Syafi'i, wahai guruku, wahai Imam Muhammad Idris Asy-Syami rahimahullah ta'ala, tolonglah, kalau kau ajarkan sekali pada sahabat yang lain mereka boleh faham, tolonglah ajarkan aku berulang-ulang kali. Imam Syafi'i habis kelas akan duduk, Ar-Rabi' akan duduk di hadapannya belajar secara personal, dan setiap matan yang tadi diajar pada sahabat lain sebut sekali, dua kali boleh hafal, Imam Ar-Rabi' kena ulang 39 kali baru hafal. Jadi saya kena ulang hadis ni 39 kali, tuan-tuan. Allah. Ambil masa, Tuan Haji. Tak apa, proses. Ilmu tu proses. Al-ilmu harfun wat-tikrarul alfun. Ilmu yang satu diulang beribu-ribu kali. Barulah al-ilmu fi sudur laisa fi sutur. Barulah ilmu tu hakikatnya akan masuk dalam dada-dada kita. Ini proses. Ketika Imam Syafi'i ajar ulang 39 kali, 40 kali. Bila tanya lagi esok, wahai Ar-Rabi' bin Sulaiman, ingat tak? Lupa, Syekh. Rasa macam nak bagi penampoi, tuan-tuan, kalau nak murid gini. Tapi janganlah macam tu, tuan-tuan. Sabar, sabar. Sampai satu masa Imam Syafi'i kata, kau tak boleh belajar ramai-ramai, kau kena belajar sendiri. Wahai Ar-Rabi' bin Sulaiman, datang rumah. Menariknya hadirin Allah, hebatnya Imam Syafi'i, dia mampu untuk jadi seorang murabbi yang sabar dalam mendidik umat. Sebab tu terkenal Imam Syafi'i dengan kesabarannya. Allahu Akbar. Seorang ulama yang lahir daripada keluarga yang fakir, miskin, yang susah. Bapa yang tak ada, dihantar untuk hijrah belajar ilmu. Allah bagi faham. Ar-Rabi' bin Sulaiman, dia duduk jumpa Imam Syafi'i. Sampaikan Imam Syafi'i kata apa? Wahai Ar-Rabi' bin Sulaiman, sudah cukup dah. Aku dah tak mampu lagi ajar engkau. Sudah cukup sampai ini sahaja aku ajar engkau. Aku dah tak mampu lagi nak ajar dah. Aku dah ulang 39 kali, 40 kali, tak boleh juga. Allahu Akbar. Nangis Ar-Rabi' ibn Sulaiman rahimallahu ta'ala. Nak fahamkan susah, nak bagi ingat pun susah. Sampai dia kata apa? Aku, wahai Ar-Rabi', hanya manusia yang menyampaikan ilmu, dan Allah lah yang memberikan kefahaman ilmu. Wahai Ar-Rabi', antara ilmu yang aku ajarkan ini sedikit, pasti akan aku terus suapkan kepadamu, wahai Ar-Rabi'. Subhanallah. Ilmu ni penting hadirin Allah, untuk kita faham perjalanan hikmah. Dengan ilmu kita akan beradab dengan orang yang menyampaikan ilmu. Dengan ilmu kita akan hormat dengan orang yang memberi kepada kita ilmu. Ilmu ni hakikatnya pada akhlak, bukan banyaknya hafalan. Jangan kecil hati kalau orang tak banyak hafal, tak apa. Kalau kita tak mampu hafal banyak, jangan sedih. Tapi kalau kita akhlak rosak, itu kena lebih sedih. Sebab syarat untuk masuk syurga mesti balik dengan akhlak yang baik. Itu je. Bila para sahabat bertanya, ya Rasulullah, apa yang membuatkan kami masuk syurga? Apa yang membuatkan kami masuk syurga? Bila sahabat Huzaifah Al-Yamani tengok Nabi solat lama-lama, panjang-panjang, sujud rukuk panjang-panjang, satu rakaat solat malam 5 juzuk 2 muka surat, atau 5 juzuk 4 muka surat. Sahabat tanya, ya Rasulullah, apakah sebab ini kami masuk syurga? Kalau sebab inilah kami tak mampu tanding kau, ya Rasulullah. Apa Nabi sebut? Tuan-tuan, kita belajar ni mukaddimah. Apa dia? Budala ummati la yadkhulul jannah. Tidaklah umat aku, bahkan di kalangan para ulama, aulia maupun para wali Allah, mereka tidak masuk syurga bikasratis salah wala syam, sebab salat dan puasa mereka. Tapi mereka semua masuk syurga. Umat aku masuk syurga walakin yarhamahumullahu ta'ala, dengan rahmat Allah SWT. Bagaimana nak dapat rahmat Allah? Orang yang dapat rahmat Allah akan terzahir 3 benda dalam hidup dia. Walakin yarhamahumullahu ta'ala, siapa dia? Pertama, bisalamatis sudur, hati yang bersih. Itu. Nabi tak cakap salat, hafal Quran, hafal hadis, betul? Tapi Nabi kata siapa yang dapat rahmat Allah? Yang bersih hati dia. Subhanallah. Bagaimana hati yang bersih?
tidak ada sangka buruk dengan Allah. Bagaimana hati yang bersih? Tak ada sangka buruk dengan sesama manusia. Inna ba'da zanni ithmun. Kerana sesungguhnya sangkaan itu banyaknya adalah dosa. Berat. Jangan sangka-sangka. Sangka baik. Maafkan. Simpan dendam. Simpan dendam bermaksud apa? Tahan hati. Maafkan manusia. Lepaskan kemarahan itu. Tidak ada, melainkan kita semua balik nak menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi kata apa syaratnya nak dapat rahmat Allah? Hati yang bersih. Tak cukup dengan bisalamati sudur. Nabi sebut apa? Wasakhawatin nufus. Memiliki kemurahan hati. Hatinya murah. Murah dengan senyuman, murah dengan kemaafan, murah dengan salam, murah dengan minta izin, murah dengan minta maaf. Macam tuan-tuan kau jumpa saya, maafkan saya Ustaz. Dia punya maaf tu macam pernah buat dosa je dengan saya kan. Mesti selalu sangka buruk ni kat saya ni. Contoh-contoh lah tuan-tuan. Tak, tuan-tuan semua baik. Ni semua bisalamati sudur. Amin ya Allah. Semua kalau salam tu, ya Allah, genggam dia macam nak patah jari saya. Seolah-olah macam buat salah dengan saya. Tak ada tuan-tuan. Kita saling memaafkan. Tak ada apa. Tak ada apa. Sebab apa kita nak balik dalam keadaan kita tak nak ada beban. Lihat kutubah pagi ini, Jumaat hari ini. Idza waqa'atil waqi'ah. Ketika berlaku hari yang tiba-tiba berlaku. Laisa liwaqa'atiha kadhibah. Tak ada siapa pun yang boleh menafikan hari yang benar itu. Waktu itu semua orang akan dalam keadaan terpinga-pinga. Ketika itu orang akan berkata, ya Allah, kenapa ya Allah? Apa yang berlaku ni ya Allah? Kallabal. Kenapa ni? Kenapa ni? What happened? Waktu itu dah tak boleh patah balik dah, melainkan semua akan menyesal. Sebab itu kita nak persediaan kita hadirin hadirat ibu ayah sekalian, supaya sebelum kita mati ni, sebelum kita temu Allah ni, kita nak dapatkan 3 hakikat ni. Hakikat syarat masuk syurga, apa dia? Hati yang bersih, 1. Yang kedua, hati yang murah. Hati yang murah dengan kebaikan, 2. Tak cukup. Nabi sebut yang ketiga apa? Wa rahmati li jami'il muslimin. Mesti ada perasaan kasih, sayang, cinta dengan sesama Islam. Apa maksud kasih sayang sesama Islam? Bila nampak ada orang Islam buat dosa, bukan maki, bukan laknat, bukan kafirkan, bukan munafikkan. Tapi bila ada orang Islam buat dosa, pertama istighfar pada diri kita. Sebab Allah tunjukkan itu sebagai ujian untuk kita. Kedua, apabila kita lihat berlaku dosa di kalangan orang mukmin, orang Islam, jangan hina, jangan label, jangan kafirkan, munafikkan. Kita bukan Tuhan. Jangan buat kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Sebaliknya, istighfarkan untuk mereka. Contoh bila ada orang kata, saya memang tak tutup aurat Ustaz, tak pakai tudung, pakai pun seksi, tapi saya dah pergi umrah 18 kali. Allah, tepuk dahi saya nak jawab. Dalam hati tu berkata-kata fasik. Nauzubillah. Betul? Kadang-kadang kita terus buat keputusan, betul? Tuan-tuan, kita nak dapat bisalamati sudur. Hati yang bersih ni. Tak nak ada sangka buruk. Cukuplah itu dosa dia dengan Allah. Kita tak nak terlibat. Wa khuzma ta'rifu wa da'ma tunkiru. Apa Fudail bin Iyad kata? Apa yang berkenaan dalam hidup kita ambil. Yang bukan berkenaan hidup kita tinggalkan. Sebab kita tak tahu. Kalau kita sibuk dalam urusan orang, dibimbangi kita juga termasuk dalam fitnah dan ujian itu. Takut kalau kita melabel orang, Allah palingkan hati kita jadi sepertinya. Na'udzubillah min zalik. Hadirin Allah sekalian, kita nak belajar dalam tasawuf untuk dapatkan 3 ini. Betul? Bulan depan saya datang tanya, saya nak bagi tanya lagi sekali. Apa 3-nya? Rahmat Allah, Allah akan bagi sehingga terzahir 3 keadaan ini. Pertama, hati bersih, bisalamati sudur. Yang kedua apa dia? Wasakhawatin nufus, murah hatinya. Wa rahmati li jami'il muslimin, kasih sayang cinta sesama orang Islam. Maaf saya sebut, hari ini kita lebih kagum orang kafir berbanding orang Islam, betul? Kalau pergi beli barang, bukan tak nak support Ustaz, tapi orang Islam masih menipu je. Allah. Hati-hati tuan-tuan, hati-hati perkataan itu. Cukup tutup aibnya. Cukup kita tutup kelemahan dia. Sebaik-baik orang yang tidak ada kalimah la ilaha illallah, lebih baik orang yang jahat tapi ada kalimah la ilaha illallah. So dia pasti masuk syurga. Amin insya-Allah.
Satu bersangka baik dengan sesama Muslim syarat untuk masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Tapi untuk dapatkan 3 kunci ini ada caranya. Apa dia caranya? Ketika seorang sahabat bertanya, siapa yang ada kitab boleh tengok muka surat 18, 19. Siapa yang ada kitab 18, 19, kita akan masuk pada muka surat 20 dan 21. Ada kunci untuk dapatkan hati yang tenang. Ada kunci nak dapat hati yang sejahtera. Ada orang jumpa saya. Saya buat program motivasi, program pengurusan stres, program team building dekat jabatan kerajaan swasta dan sebagainya. Bila jumpa orang jumpa saya yang datang ni, jumpa doktor pakar, pegawai besar, pegawai polis yang bertepek-tepek atas bau dia. Yang saya tengok pun dah berat atas bau. Tengok tentera-tentera ni berat dah dekat dada ni pun saya kata, pinjam sikit lah. Saya tak ada, kosong. Bukan itu masalahnya. Tapi bila dia jumpa saya, Ustaz, nak tanya, silakan, saya kata. Kenapa saya stres, Ustaz? Allah. Baik, kenapa kita stres? Kenapa kita tertekan? Pertama, sebab kita belum kenal Allah. Ustaz ni cerita jauh sangat. Saya belum belajar tentang ilmu tasawuf dah cerita kenal Allah ni. Dia begini. Apa maksud kenal Allah? Kita mula yakin, kita mula faham, kita mula beriman dengan sesungguhnya tidak ada pun yang wujud melainkan Allah. Bila kita mula letakkan perasaan itu, la ma'bud bihaqqin illallah, tidak ada yang layak disembah, tidak ada layak untuk dipatuh, tidak ada yang layak untuk diikuti melainkan Allah Azza wa Jalla. Bila kita mula kenal Allah, hilang dalam hati penghargaan manusia. Kita tertekan, kita depression, kita stres, kita anxiety. Kenapa? Sebab dalam hati masih lagi minta penilaian manusia. Saya ceramah tadi okey tak? Saya ceramah tadi tak okey, Ustaz, stres malam tak boleh tidur. Contoh. Saya tadi ceramah bagus tak? Bagus tak? Masih penilaian manusia, hilang rohaniat. Allahu Akbar. Ghaib nazar khalqi ilaik. Hilangkan. Dengan cara apa? Sebab itu bila sahabat bertanya, wahai Rasulullah, alimni al-ghaibil anni, wahai Rasulullah, ajarkan aku ilmu ghaib. Apa Nabi kata? Hal arafta Rabb Azza wa Jal, apakah engkau telah kenal Allah? Itu je. Bila kita mula kenal Allah, kita lihat semua orang sama. Tak ada beza VIP ke, VVIP ke, tak VIP ke, marhain, tak ada. Bagi kita, yang membezakan iman dan taqwa saja. Tapi nak dapatkan ini satu proses. Yang kedua, bila Nabi tanya, kalau kau dah kenal siapa Allah, Nabi tanya yang kedua. Ini bincang kita ni. Yang tadi saya cakap daripada 7.40 tadi itu mukadimah ya. Ni baru nak masuk ni. Jauh betul mukadimah Ustaz. Saya kalau bawa mukadimah 4 muka surat. Kalau buat karangan 4 muka surat. So kita diajar, diberikan master, kita buat tesis, pendahuluannya lebih kurang dalam 40 muka surat. 40. Buat tesis master di Malaysia tak banyak, 100,000 patah perkataan. Tulis satu-satu, tak termasuk rujukan. Itu konsep di Malaysia lah. Jadi kita dah biasa panjang-panjangan. Jadi jangan marah lah ibu ayah. Siapa suruh jemput Alhamdulillah Allah sekalian. Yang kedua ni kita nak masuk ni. Bila Nabi kata, kalau kau dah kenal Allah, kau dah bersedia dengan Allah, kau dah tahu makna ma'rifatullah, hal araftal maut, apakah kau dah kenal apa tu mati? Subhanallah. Tuan-tuan, soalan Nabi ni nak membuka pintu ilmu. Sebab itu Nabi kata, ma sana'ta ra'sul ilmi, apakah kau tahu asas ilmu? Asas ilmu hanya ada 2 je. Asas ilmu pertama, kenal awwaluddin ma'rifatullah, kenal Allah. Macam mana kenal Allah? Tanggalkan diri pada diri kita sendiri. Tak ada lagi diri kita, tak ada lagi sifat keakuan saya, tak ada. Tapi selagi masih dalam diri kita, saya yang buat benda ni, saya yang selesaikan perkara ni, saya yang buat ada rezeki, saya yang menyebabkan saya kaya, saya yang menyebabkan saya berjaya, hilang pandangan Allah. Boleh faham maksud saya? Ni proses tuan-tuan. Jarang orang ngajar tasawuf bagi formula. Saya formulakan secara mudah untuk faham. Sebab dalam hadis Rasulullah ni, jangan anggap Quran dan hadis tu teori. Selagi kita anggap hadis dan Quran itu teori, dia akan susah untuk amal. Tapi kalau kita kata Al-Quran dan hadis itu dustur, adalah perlembagaan, way of life, cara hidup, insya-Allah kita nampak mudah nanti.
Sebab itu bila ada orang kata susahnya Quran, susahnya nak faham Quran, Allah sebut dalam surah Al-Qamar ayat 17, 22, 32, 40. Walaqad yassarnal Qur'an lidzikr fahal min muddakir. Telah kami mudahkan untuk kalian hafal, faham, baca Quran. Apakah kalian tak mahu? Subhanallah. Tidak ada jalan untuk kenal Allah melainkan dengan faham urusan agama. Bila Nabi kata tentang maut, Nabi nak beritahu hakikat ibu ayah, saya, kita semua akan balik. Tak ada pintu lain. Tak boleh tiba-tiba kita jumpa Allah Ta'ala macam Nabi Isa. Tak boleh. Tapi kita semua akan jumpa Allah melalui jalan mati. So itu bila ditanya apa itu mati, mati itulah pintu gerbang kehidupan abadi menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi SAW sebut dalam sebuah hadis, ma min ahadin yawmal qiyamah, tidak ada satu orang pun yang ketika berada di hari kiamat, illa wa yalumu nafsahu, melainkan mereka semua akan menyesal. Fa in kana muhsinan fayaqul, kalau yang berdiri di hari kiamat tu orang yang baik, dia tetap akan kata, lima la azdadtu ihsana, lima la azdadtu ihsana. Ya Allah, kalaulah kami tahu ini akan berlaku, kami dah tambah banyak kebaikan. Allah. Wa in kana ghaira zalik, tapi bagi orang yang balik dalam keadaan hina, dalam keadaan penuh dosa, yaqul, dia akan berkata, lima la, ya Allah, kenapalah dulu kami tidak berhenti daripada daripada maksiat. Allah Akbar. Semua. Sebab itu dalam Quran Allah sebut innal insan lafi khusr. Inilah hadis Nabi. Hadis yang sahih tercatat dalam kitab tafsir Al-Munir Profesor Dr. Wahab Azwaili. Semua akan menyesal. Yauma yajma'ukum liyaumil jama', dzalika yaumut taghabun. Hari yang manusia akan merasa menyesal. Fa in kana muhsinan yaqul, yang baik pun akan cakap apa? Lima la azzadtu ihsana, kalaulah dulu aku tambah kebaikan. Waktu tu dah boleh belum? Dah tak boleh dah. Abadan. Menyesal itu baik kita dengar perkara ini ketika kita masih hidup di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah berikan kita hidayah, Allah berikan kita petunjuk untuk faham dan yakin dengan agama ini. Amin, insya-Allah. Saya nak berikan satu doa. Doa ini sampai kepada Saidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Saya sanadkan kepada tuan-tuan, boleh? Tuan-tuan hafal doa ini. Kita jarang doa ini. Kita selalu minta apa? Ya Allah rezeki, ya Allah bini lagi. Contoh lah buat ya. Ya Allah, macam-macam kita minta anak masuk universiti, anak dapat kerja. Tapi pernah tak kita minta iman dan yakin? Pernah tak? Lupa Allah, saya pun lupa. Saya lupa nak ajarkan. Kita sebut sama-sama boleh buat ya? Semua sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma habli imanan wa yaqinan wa mu'afatan wa niyatan. Hafal, rakam, boleh tengok dalam ruangan nanti. Sahabat-sahabat yang menonton di dalam live Google Meet juga boleh hafal dan catatkan. Kalau nak nanti saya hantarkan pada pengurusi atau pada Haji Ramli, insya-Allah nanti boleh sebarkan. Doa ini sahih disebutkan oleh Saidina Abu Bakar As-Siddiq. Sahabat kata, patutlah Abu Bakar memiliki iman yang sangat hebat. Rupanya dalam hidupnya dia tak lepas doa iman dan yakin. Allahumma habli imanan wa yaqinan wa mu'afatan wa niyatan. Ya Allah, berikan kepada aku iman dan keyakinan. Allah. Lepas ni sujud, sebut. Bahasa Arab boleh dizahirkan. Sebut. Supaya Allah hadirkan rasa yakin untuk bertemu Allah. Allah bukakan hijab untuk yakin sehingga dapat lazat dalam setiap ibadah dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah sebut di dalam surah Al-An'am pada muka surat 19, "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam
Maka siapa yang dikehendaki untuk dapat hidayah dari Allah, maka akan dilapangkan dadanya untuk menerima Islam. Lihat, barang siapa faman yuridillahu ayyahdiyahu, barang siapa yang Allah nak bagi dia hidayah, apa tanda kita dalam hidayah Allah? Ketenangan, syahrus sudur. Sebab itu ketika Allah ajar Rasulullah, dalam dakwah yang penuh ujian dan beban, lihat ketika Allah ajar Nabi Musa, wahai Musa, jumpa Fir'aun, fa innaka, sesungguhnya dia adalah orang yang menzalimi dirinya. Tegur dia, tapi sebelum tegur dia, minta Allah lapangkan dada engkau. Apa Allah suruh sebut? Wahai Musa, sebut Rabbi syahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nabi Musa nak dakwah kena minta dulu dengan Allah untuk lapang hati. Tapi hebat Rasulullah, tak payah minta, Allah sendiri bagi. Kat mana buktinya? Alam nashrah laka sadrak. Jangan beban wahai Muhammad, jangan takut wahai Muhammad, jangan sedih wahai Muhammad, aku dah lapangkan dada engkau. Subhanallah. Barang siapa yang Allah berikan dia hidayah, yashrah sadrahu lil Islam, Allah berikan kelapangan. Sebab Allah sebut dalam surah Taha, perbandingan orang yang dapat hidayah, hati dia tenang. Apa hatinya tenang? Hati dia tak kusut. Orang puji ke, orang keji ke, orang sanjung ke, orang kritiknya, yashrah sadrahu lil Islam, hatinya tenang. Hatinya tenang. Sebab itu saya kata, kenapa kita tertekan, kita stres? Sebab masih ada penilaian dan pengharapan dengan manusia. Tapi Ustaz, saya masih bekerja, saya nak kerja APC. APC itu apa? Anugerah Pingat Cemerlang. Saya nak kerja KPI. Mungkin kat sini dah pencen-pencen lah tuan-tuan kan, ni yang umum macam saya. Ada yang bertanya kan, bila kita buat ladap guru-guru, kita buat latihan dalam pasukan dengan pegawai, kami nak kerja Ustaz, silakan. Allah suka dengan orang yang buat satu benda sungguh-sungguh, silakan. Tapi ketika engkau buat sungguh-sungguh, ingat, wa ilaihin nusyur, apa yang kalian buat itu akan dibawa balik jumpa Allah. Bila kita ingat macam tu, automatik kita buat semata-mata kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu je. Kita dapat atau tidak, kita dapat perhatian Allah. Subhanallah. Sebab Allah buat perbandingan surah Al-An'am ayat 125 dengan surah Taha. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Kalau hati kita sempit tuan-tuan, ibu ayah, sebenarnya kita sedang ada masalah. Barang siapa yang berpaling dari mengingati Allah, di dunia lagi Allah akan hantarkan kesempitan dalam dadanya. Allah faqrahu baina ain, Allah hantarkan kefakiran antara kedua belah matanya. Hidup tak pernah rasa puas, nikmat tak pernah rasa syukur. Banyak kelebihan tapi tak pernah tunjukkan taat pada Allah. Subhanallah. Sebab tadi minta Allah sekalian, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama'. Tapi barang siapa yang Allah nakkan dia sesat, tuan-tuan balik cari surah Al-An'am ayat 125 boleh? Al-An'am ayat 125 balik cari. Ayat ini buatkan kita sedar, hadirin hadirat ibu ayah, kita semua tak boleh rasa selesa dengan iman yang kita sedang miliki. Tak boleh. Sebab Allah kata apa? Wa may yurid an yudillahu, barang siapa yang aku kehendaki akan kesesatan pada dia. Dia duduk kuliah sekalipun, belum tentu dia dapat hidayah. Dia solat berjemaah sekalipun, belum tentu itu adalah kunci dia dapat hidayah. Belum. Selagi dia belum bersihkan hati dia. Kini kita tak bicara tentang orang yang jauh dari masjid ni. Kita tak bicara tentang orang yang jauh daripada surau ni. Kita bicara orang yang memang dah jadi ahli masjid surau. Supaya kita semua dapat betulkan hati kita. Supaya tak ada pecah belah dalam masyarakat. Sebab apa? Dalam Islam, sumber kekuatan di sesebuah tempat adalah masjid dan surau.
Nak lihat tempat itu hebat ataupun mundur, lihat rumah ibadahnya, iaitu Masjid Surau. Jadi macam mana kita yang memang orang ahli Masjid Surau, amin insya-Allah, nak terus kekal dalam keadaan hati yang syahrus sudur, hati yang benar-benar ikhlas. Yang ini minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah kata apa? Dan orang-orang yang aku sesatkan mereka, dayyiqan haraja ka'annama, apa dia? Aku berikan dadanya sempit. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Hadirin mati Allah sekalian, mari kita lihat. Sebab itu di dalam muka surat 21, Abu Sa'id Al-Khudri meriwayatkan sebuah hadis daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, ama innakum law akthartum min dhikri hadhimil ladzati la shaghallakum amma ara, thumma qala akthiru dhikra hadhimil ladzati, thumma qala innamal qabru rawdatun min riyadil jannah aw hufratun min hufarin nairani, ataupun disebut dalam riwayat lain aw hufratun min hufratin nar. Nabi sebut, andaikan kalian banyak ingat mati, itu pintu dia. Andai kalian banyak ingat mati, ia akan menutup kelazatan-kelazatan dunia dan nafsu. Jangan sedih kita tak dapat apa yang orang dapat. Ingat mati, tutup lazat. Bukan ingat mati menyebabkan kita jadi malas, tak. Jangan salah faham tafsir. Jangan salah tafsir, jangan salah kefahaman terhadap makna mati, tak. Mati buatkan hati kita terus hidup dan subur. Sebab kita tahu kita buat semuanya untuk Allah. Sebab nak mati bukan nak jumpa orang. Nak mati nak jumpa Allah ni. Nak mati nak balik kepada Sang Pencipta yang menciptakan kita, yang pernah berikan perjanjian pada kita. Allahu Akbar kabir. Sebab tu Nabi kata apa? Dan kemudian Nabi bersabda, banyakkan ingat mati, ia akan menutup kelazatan nikmat dunia. Saya tutup sebelum kita azan, boleh? Lagi sikit lagi. Nabi sebut apa? Inna akhafu ala ummati. Ada satu benda yang aku takut berlaku ke atas umatku selepas aku mati nanti. Aku tak takut mereka miskin, mereka boleh ikhtiar untuk cari rezeki. Aku tak takut mereka nak bergaduh, sebab mereka nanti akan bersama kembali kalau mereka saling memaafkan. Tapi aku takut satu benda ini akan merosakkan seluruh umat aku lepas aku mati. Inna akhafu ala ummati dha'fal yakin, apabila semakin lemahnya keyakinan umat aku di akhir zaman nanti. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mudah-mudahan Allah kuatkan hati kita, yakin kita, sentiasa percaya dengan setiap ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita berhenti seketika, kita tarik nafas kejap, kita tunggu azan dan kita akan sambung 10-15 minit lagi sebelum kita salat Isya. Aku qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Sementara tunggu, selawat dan beristighfarlah. Amin insya-Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah.
Eh. La haula wala quwwata illa billah. La haula. لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة سيدنا محمد واصل الفضيلة والشرف والدرجة الرفيعة وبعث المقام محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa bika ya arhamar rahimin. Hadirin hadirat ibu ayah, sahabat-sahabat syurga yang dirahmati dan kasih Allah sekalian, InsyaAllah kita selesaikan beberapa lagi hadis dan ayat Quran, bicara dalam bab yang kedua, yang ini beratnya kematian dan dahsyatnya tentang kematian ini. Walaupun ia berat dan menakutkan, tapi orang beriman sentiasa yakin bahawa mereka perlu melaluinya. Dan persoalannya, apakah kita bersedia untuk melaluinya. Lalu para ulama mengatakan bahawa sesungguhnya maha luasnya rahmat Allah. Walaupun ada sebuah hadis yang mengatakan ada orang yang hidupnya penuh dengan amal saleh, sehingga kan amal salehnya itu membuatkan dia dengan syurga illa zira', lagi dekat sehasta lagi dengan syurga Allah. Dia dengan syurga lagi sehasta saja. Hadis ini buatkan sahabat takut, para ulama takut. Bila Nabi kata ada orang yang hidupnya penuh dengan keadaan baik, taat, saleh, amal yang baik, sehingga kan amal itu membawa dia dengan syurga tinggal lagi sedepa, sehasta saja illa zira', takdir Allah mendahului keputusannya, lalu dia mati sebagai ahli neraka Jahannam. Allah. Dan ada orang yang hidupnya penuh dengan maksiat, kemungkaran, penuh dengan kefasikan, sehingga kan antara dia dengan neraka illa zira', sehingga Allah Ta'ala mendahului akan rahmat Allah, takdirnya mendahului akan keputusannya, sehingga yang patutnya masuk neraka Allah takdirkan dia masuk syurga Allah SWT. Menangis Abu Hurairah pengsan dengan hadis ni. Kat mana nanti keputusan kita? Sebab itulah para ulama kata, duduklah dengan orang-orang saleh. Duduklah dengan orang-orang baik-baik. Kalau tak mampu duduk baik-baik dengan orang baik-baik, lebih baik bersendirian. Bersendirian itu lebih baik daripada duduk dengan orang yang memiliki hasad dan dengki. Hidup bersendirian itu lebih baik daripada hidup bersama dengan ahli maksiat. Tapi kalau kita mampu duduk bersama dengan orang saleh, itu jauh lebih baik. Tapi kena jaga hati, supaya tak ada ujub, supaya tak ada perasaan, oh aku confirm masuk syurga sebab aku kawan dengan ramai ulama. Na'udzubillahi min zalik. Hadirin Allah sekalian, sebab itu bila Nabi kata ingat mati, dia akan menutup kelazatan dunia. Kerana innamal qabru rawdatun min riyadil jannah, kerana kalian akan masuk satu lembah, satu tempat yang namanya kubur, yang ia boleh jadi salah satu pintu-pintu syurga, dan ia juga boleh menjadi salah satu daripada pintu-pintu neraka Jahannam. Allah, takut tuan-tuan. Suatu Nabi SAW sebut dalam hadis, apabila sahabat bertanya, ya Rasulullah, ayyul mu'minin afdal, siapakah manusia yang paling afdal, siapakah orang beriman yang paling afdal di hadapan Allah? Apa Nabi jawab? Nabi tak jawab salat, Nabi tak jawab puasa, tapi Nabi SAW jawab apa? Qala Nabi SAW, ahsanuhum khuluqa, yang paling terbaik hati dan akhlaknya. Subhanallah. Ayyul afdalul mu'minin, orang yang paling afdal di kalangan orang beriman, yakni orang yang paling baik akhlaknya. Lalu Nabi ditanya oleh lagi para sahabat, ya Rasulullah, wa ayyul mu'minina aqyas, siapakah manusia nanti yang akan paling terkaya di hadapan Allah?
Siapakah orang yang paling kaya depan Allah? Nabi SAW jawab, aktsaruhum lil mauti dzikra wa ahsanuhum lahu isti'dada. Ini orang yang banyak ingat mati dan mempersiapkan kematian, itulah orang yang paling kaya. Allah. Lepas ni jangan cemburu orang punya kereta besar-besar, jangan. Tapi cemburu dengan orang yang bila sebut lisan cerita mati. Tapi kita hari ni bila sebut mati je, jangan ustaz simpang malaikat 44. Saya tak tahu mana datang malaikat 44 tu. Dia ada nombor ekor ke apa tu 44 tu. Saya tak tahu dah, daripada kecil saya dengar. Saya kaji cari dalam hadis, tak jumpa apa malaikat 44 ni. Tak jumpa. Kalau tuan-tuan jumpa, tunjukkan saya. Saya memang saya jahil, saya tak tahu. Tapi saya pelik bila cerita mati, jangan ustaz. Jadi tak jauh kita ni seperti orang bukan Islam. Ketika Allah Ta'ala sebut apa? Fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Inginkanlah akan kematian jika kalian benar orang-orang yang benar imannya. Kalau orang yang benar imannya, pasti dia suka cerita pasal mati. Walan yatamannawhu abada bima qaddamat aydihim. Tapi mereka takut cerita mati. Sebab apa? Wa innahu, Allah, mereka tahu apa yang mereka buat. Innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dhalika lasyahid. Surah Al-Adiyat, Allah sebut manusia tu melampau tamak, tapi dia takut mati sebab dia tahu apa yang dia buat. Allah. Macam kena tampar tuan-tuan ayat ni. Betul tuan-tuan? Macam peringatan untuk saya, untuk kita. Bukan saya cakap bukan saya dah sempurna, tak. Kita sama-sama ingat kan bila Allah kata pada Rasulullah, fadzakir innama anta muzakkir. Wahai Muhammad, teruskan beri peringatan. Jangan kecil hati, jangan sedih kalau orang tak nak dengar peringatan. Innama anta muzakkir. Sebab engkau diutuskan untuk beri peringatan, beri khabar gembira kepada orang-orang beriman. Wa yubashshiral mu'minin. Beri kabar gembira kepada orang beriman dan berikan tazkirah, peringatan kepada orang yang jauh dari Allah. Jangan kecil hati. Sebab matlamat bukan untuk manusia, tapi kerana lillahi subhanallah. Terima Allah sekalian, dalam hadis yang seterusnya, saya suka memetik hadis ini seolah-olah satu balaghah, uslub dalam Quran dan hadis, sebagaimana disebut dalam kitab yang dikarang oleh Syekh Muhammad bin Shalih Al-Shawadifi dalam kitab bertajuk At-Tibyan fi Amsalil Quran. Tuan-tuan nak belajar ni, kena belajar ilmu ulumul Quran. At-Tibyan fi Amsalil Quran. Tuan-tuan selalu kalau dengar kitab At-Tibyan ni, Imam Nawawi, At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran, tu kitab adab orang belajar Quran. Tapi ini kitab tentang macam mana memahami ayat-ayat perumpamaan dalam Al-Quran. Allahu Akbar. Ketika Syekh Muhammad Shalih bin Al-Shawadifi sebut apa dalam kitabnya, dia kata apa? Uslub Al-Quran dan hadis Nabi, Allah banyak menggunakan perbandingan dan perumpamaan. Untuk apa? Untuk manusia berfikir. La'allahum yatadhakkarun, supaya mereka berfikir. Supaya dengan apa yang nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun, dengan pemisalan-pemisalan ini buatkan mereka merenung jauh apa yang berlaku. Sebab itu dalam sebuah hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, "Lau ta'lam al-hayawanatu ma ta'lamuna minal maut, ma akaltum lahman saminan abada." Apa Nabi sebut SAW? Kalaulah binatang, haiwan-haiwan itu tahu tentang mati, kalau mereka tahu tentang mati, mereka diberikan nazarah, diberikan basirah tentang mati. Binatang tak tahu mati. Binatang tak tahu mati. Sebab tu kita tengok dalam rancangan National Geographic, binatang ni dia buat ikut suka hati dia, betul? Dia ambil risiko tanpa fikir, betul? Kita takut tak? Sebab kita ada akal. Kita masih takut sebab kita takut mati. Kita takut mati. Binatang dia tak takut mati, dia buatlah apa benda pun. Dia nak makan apa pun dia buat. Tapi Allah bimbing, Allah pelihara, Allah sayang setiap makhluk yang dia cipta.
Sebab tu dia boleh pilih makanan yang beracun, makanan yang tidak beracun. Makanan yang baik untuk dia, makanan yang tidak sesuai untuk dia. Tapi Nabi kata, kalaulah lau ta'lam al-hayawanat, kalaulah haiwan tu tahu tentang mati, nescaya wahai para sahabat, kalian takkan dapat makan haiwan yang gemuk-gemuk. Apa maksud Nabi? Kalau binatang fikir mati, binatang pun jadi kurus kering, tuan-tuan. Faham maksud saya? Itulah hakikatnya. Sebab minta Allah sekalian, hadirin hadirat yang dimuliakan dikasihi Allah Ta'ala sekalian, mari kita lihat sebagai penutup dalam bab yang kedua, beratnya kematian dan dahsyatnya kematian ini. Sebelum kita masuk di dalam bab lagi takutlah, bab 3, seksa kubur. Allah, takutlah buka kitab ni, tuan-tuan. Tukar kitab lain lah. Kita belajarlah kitab tajwid ke, belajarlah tentang ma'arif li sukun ke. Takutlah belajar kitab ni. Berat ni, berat. Balik tak boleh tidur, tuan-tuan. Balik tak boleh tidur. Allah. Tapi saya yakin hati-hati ayah-ayah ibu-ibu sekalian ni hidup dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Inna rahmatallahi qarib minal muhsinin. Mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang yang muhsin, yang lazat dengan ilmu-ilmu sebegini. Amin, insya-Allah. Ia mengingatkan kita tentang apa yang akan kita lalui selepas kita mati. Kita tak nak menyesal, kita tak nak rugi, kita tak nak nanti farji'na na'mal salihah. Kita tak nak sebut kalimah tu. Tapi kita nak sebut apa? Qalu ma'dziratan ila rabbikum. Ya Allah, aku dah ready ya. Aku nak bawa semua ni untuk jadi bukti di hadapan kau, wahai Allah. Bukan sombong, tapi seronok nak jumpa Allah dengan amal baik. Amin, insya-Allah. Dalam surah Al-A'raf, Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Fussilat ayat 30 hingga ayat 31. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sebagai penutup malam ni, boleh? Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya orang-orang yang benar yakin dengan keimanannya, dia akan sebut pada Allah, Rabbuna Allahu thumma istaqamu. Ya Allah, ya Allah, kami yakin Engkau Tuhan kami. Subhanallah. Sebab itu subuh sentiasa baca raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Kena baca sekurang-kurangnya lepas solat subuh, kalau boleh 3 kali nanti. Baca 3 kali. Baca ramai-ramai pun boleh, baca infradi pun boleh, tak ada masalah. Tak sempat subuh, mungkin sibuk, kita baca waktu duha. Siapa mereka? Inilah yang Allah sebut. Rabbunallahu thumma istaqamu. Ya Allah, kami yakin Kau Tuhan kami. Tetap teguhkanlah hati kami, wahai Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Lalu Allah menetapkan hati mereka. Lalu Allah menurunkan malaikat kepada mereka sentiasa dari semasa ke semasa untuk jaga diri mereka. Allahu akbar. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Orang yang yakin dengan Allah, orang yang redha Allah sebagai Tuhannya, malaikat akan jaga setiap waktunya, akan berikan firasat yang baik dalam hatinya, ilham yang terpuji dalam jiwanya, sehingga Allah sebut qalu hadza siratun alayya mustaqim. Mereka terdidik, mereka terjaga kerana aku yang jaga mereka. Amin ya Allah. Kita dapat buat baik ibu ayah sebab Allah jaga kita. Kita dapat jauh dari maksiat ibu ayah sebab Allah jaga kita. Minta pada Allah supaya Allah redha dengan setiap perlakuan kita. Amin. Amin, insya-Allah. Yang baik yang indah semua daripada Allah. Insya-Allah pada pertemuan akan datang kita akan tengok perkataan para ulama
membicarakan tentang maut sebelum kita masuk tentang bagaimana proses masuk ke dalam kubur nanti. Apakah yang akan berlaku? Apakah peristiwa 7 langkah kaki yang akan meninggalkan kita setelah nanti kita mati? Dan bagaimanakah proses? Akan ada persoalan-persoalan yang akan tuan-tuan tertanya dalam kepala. Apakah nanti roh akan balik menghadap anak-anak dia semula? Apakah nanti Ramadan roh akan balik? Nanti kita akan kupas dalam bab-bab ini untuk kita lihat. Sebab ini bab ghaib. Bab ghaib tidak ada jawapan melainkan kena rujuk kepada Allah, yakni Quranul Karim, dan rujuk kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak jumpa, kita kena cari ijma' ulama dalam mengupasnya. Sebab itu dalam sumber Islam yang dipegang Ahlus Sunnah wal Jamaah, fikih Imam Syafi'iyah, kita berpegang dengan 4 ini. Apa dia? Al-Quran, hadis Nabi, ijma' ulama dan al-qiyas. Tapi kalau kita tak nak berpegang, ada masalah pada hati kita. Kita berpegang sebab apa? Kita tak tahu. Kita tak ada kemampuan, kita tak layak untuk mentafsir Quran mengikut diri kita sendiri. Kita kena rujuk pada orang yang lebih alim, kepada ulama muktabar, para sahabat, dan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang baik, yang indah semua daripada Allah. Yang lemah dan kekurangan datang daripada diri saya sendiri dengan izin Allah. Saya mohon maaf anda ada terkasar bahasa terlebih bicara. Mudah-mudahan nanti kita akan lihat nanti bagaimana Nabi ajarkan para sahabat sehingga sahabat rindu cinta untuk mati. Allah. Sahabat rindu cinta untuk bertemu dengan Ar-Rafiqul A'la, Tuhan yang Maha Agung. Kita istighfar sama-sama insya-Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا مقبولا ووهب لي رزقا واسعا وتوب علينا توبة نصوحا وتوب علينا توبة نصوحا أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شؤوننا كله، لا إله إلا أنت. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallah.